secara asasnya kami daripada Lembaga Tabung Haji, daripada rombongan perubatan telah pun apa dikatakan telah pun membuat beberapa persediaan ya untuk menyantuni Idulfitri Rahman pada musim haji kali ini. Seperti yang anda semua maklum, kita sekarang berada di pusat rawatan Madinah di bangunan Ar-Roham Madinah, di mana pusat rawatan ini mempunyai kapasiti sebanyak 37 buah katil dengan kekuatan anggota seramai 44 orang yang terdiri daripada 5 pakar perubatan, iaitu pakar perubatan dalaman, pakar perubatan kesihatan awam, pakar bios dan pakar kecemasan. Dan pusat rawatan ini disokong oleh 7 pegawai perubatan dan 32 lain-lain jawatan yang terdiri daripada dietitian, jururawat, penolong pegawai perubatan dan lain-lain lagi. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita di bangunan Roha Al-Madinah. Jelas Dr. Abdul Marsudi, pihaknya turut menyediakan klinik bergerak di bangunan penginapan jemaah, iaitu di Hotel Anwar Al-Madinah Movenpick, Hotel Sajar Al-Madinah serta di lapangan terbang antarabangsa Putra Muhammad Abdul Aziz. Mengenai rondaan petugas dari bilik ke bilik, beliau berkata aktiviti itu dilakukan bukan sahaja melibatkan kesihatan asas tetapi juga memberi ruang petugasnya untuk menasihatkan jemaah haji tentang kaedah berdepan dengan cuaca panas. Dia dari segi masalah kesihatan ni, dia sebenarnya dia menunjukkan pattern-pattern sepanjang musim haji. Ya. Contoh pada musim kali ini kita dapati cuaca agak panas ya, dengan suhu mencecah sehingga 46 degree Celsius ya. Dalam keadaan-keadaan seperti ini kebanyakannya jemaah akan sering mendapat gejala-gejala yang berkaitan dengan dehidrasi ya. Oleh sebab itu perkara ini penting, sebab bila kita melibatkan aktiviti-aktiviti haji dan umrah ini, kita lebih melibatkan aktiviti fizikal. Jadi sebab itu jemaah ni perlu ya, perlu meminum air dengan secukupnya ya, dan dalam masa yang sama cuba mengelakkan berada di luar pada waktu siang. Just in case mereka perlu berada di luar pada waktu siang, kena kita galakkan untuk berada di tempat yang teduh ataupun memakai payung. Beliau turut mengingatkan jemaah haji supaya segera mendapatkan rawatan awal dan bukannya menunggu di saat akhir, iaitu setelah keadaan tubuh badan semakin lemah. Jemaah haji juga disaran peka dengan keadaan sekeliling yang sesak, berdebu serta kering yang mampu menyumbang kepada pelbagai penyakit seperti batuk, dan ia tidak boleh dianggap perkara biasa kerana lama-kelamaan ia mampu membawa kepada jangkitan paru-paru.